Ustaz, hari Jumaat zikir apa paling afdal? Selawat. Selawat banyak. Nabi kata hari Jumaat, malam Jumaat, selawat. Antara selawat yang hamba terima, iaitu tiap-tiap malam kita baca 1,000 selawat. Ikutlah selawat gapo dia, kau selawat ummi, kau. Malam Jumaat 10,000 amalan. Ataupun hari Jumaat 10,000, hari lain 1,000-1,000 saja. Hari Jumaat 10,000 berhabis. Nah. Murah rezeki, jadi orang kaya. Mudah nak sebut.